Welcome back to my videos. Ni video seronok sikit hari ni. Actually tak seronok sangat lah, tapi boleh lah. Sebenarnya frame dah sampai. Standard Keresage. Ha, that's how you pronounce it. Semalam dah sampai. Semalam memang tak sempat nak buat sebab dah booking Faiz untuk buat bike hari ni. Hari ni hari Khamis. Semalam Rabu. Ada banyak bike tengah queue. So hari ni kita akan build the bike. I will do a bike build video kejap lagi. So tak banyak sangat bebel. Kejap lagi kita pergi kedai. On the way pergi kedai. And then yeah, see you guys at the shop. Okay, sampai dah kedai. So, this is my old bike. Actually, bukan my bike lah. This is my bike that I use sebelum ni. Stock Visioner. Sekarang lama. Tapi damn cool lah sekarang ni. Memang keras. Stiff cow ya. So, sekarang ni, kalau tak ada kaki, dia tak akan tolong. Sebab dia teknologi lama. Dia memang the whole bike keras. So, kena get used to it sebab the carbon is very very stiff. So bila ada kaki, bila pakai ni memang sedap lah. Pair pula dengan carbon wheels. So yeah, nak kena buka roller dulu, roller shutter. Buka kedai jap, sapu-sapu jap, and then we go to the kalau nampak lah. Ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi. Okey, hari ni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sombong sikit. Apa, dah lah ulang balik. Berlakon.
Okay. Teka dulu. Okay, berapa video? Last bite. Last owner. Teka video berapa berat? Berat 8.1. 8.1 eh? Ha, Zik, berapa berat Zik? Nak cakap dalam set 8.1 ke? 8.2. Owner? Owner terakhir. Last call. 8.16. Ayip. Mari. Ni, timbang. 8.16. Mana kena pegang tu. Oh, 9. Sembilan. Ilyas. 10. Mari. Angkat lu. Kau nak apa buat? Tak nak. Aku dah cakap tadi, 8.16. 8 ni? 8.3. Mana seorang lagi? Mana seorang? 8.6. Mana seorang lagi? Faiz. Faiz mana Faiz? Faiz. Indonesia lah. Faiz kat tandas. Moment of truth. 0-0-0. 8.3. 8.32. 8.32. Well, pemenang dia. 8.32.